Hello, hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Oke, so kita sudah lama bercuti ya, cuti hari raya, cuti kamatan, cuti hari gawai. So sekarang ini kita akan sambung chapter 11 untuk MKT 623 Salesforce Management. Oke, so chapter 11 ini sebenarnya masuk di dalam test kita ya. Test kita akan buat minggu depan. Oke, tesnya mudah saja. Saya akan bagi dalam bentuk Google Form, and then kamu akan jawab Google Form itu dan submit. Alright, mudah saja. Oke, so untuk chapter 11 ini kita akan bercerita ya. Kita akan berkongsi sedikit pengalaman dengan saya juga tentang macam mana kita mau evaluate nih. Evaluating salesperson performance. Oke, so chapter sebelum ini kita belajar tentang how to recruit. Macam mana kita mau rekrut orang-orang baru sebagai salesperson di bawah kita. So sekarang nih sebagai sales manager, kita punya tugas adalah untuk evaluate. Hari itu kita sudah rekrut, kita kasih dia kerja. Oke, maksudnya dalam job description dia kena buat sales, kena capai sales, semua itu kan. So dalam chapter 11 dia akan fokus tentang how to evaluate. Oke. Alright, so kita teruskan. Oke, ini persoalan yang besar. Why we need to evaluate? Oke, so setiap pekerja kita ni ataupun salesperson di bawah kita, kita perlu evaluate. Sebab kenapa? Kita ni ada objektif. Dalam sesuatu perniagaan ataupun bisnes, dia mesti ada objektif yang jelas, di mana semua bisnes tidak mahu rugi. Oke, mana ada bisnes yang merugikan? Jadi kita kena set kita punya goals, target, objective. So why we need to evaluate? Apabila kita rekrut salesperson under kita, di dalam hati kita beranggapan bahwa mereka ini adalah orang yang akan achieve objektif yang kita berikan kepada mereka. So kita kena evaluate task yang kita bagi dengan diorang. Adakah mereka accomplish the task? Adakah mereka berjaya untuk mencapai apa yang kita tugaskan kepada mereka? So, evaluation itu sangat penting. Sama juga macam kamu di dalam university, setiap semester kamu akan di-evaluate pada hujung semester, di mana exam, assignment, semua itu akan di-evaluate performance kamu sepanjang semester ini. Okay? So, sama juga seperti sales. Sebagai sales manager, kita perlu evaluate kita punya anak-anak buah. So dalam chapter 11 ni kita akan belajar 5 subtopik. First kali, performance versus effectiveness. Di mana kita akan lihat bahawa apa beza di antara performance dan juga effectiveness. Kita akan lihat dua benda ni. Adakah dia performance lebih bagus ataupun effectiveness lebih bagus? Maksud saya individual ya, performance individual ni lebih bagus ataupun individu ni lebih efektif dalam membuat suatu kerja. Mana yang lebih bagus? Dan kita evaluate mana yang lebih orang bilang lebih tepat. Nombor 2 kita akan measure to evaluate salesperson performance. Macam mana cara dia? Ada dua cara. Kita akan lihatlah objective measure dengan subjective measure. Dia masuk dalam measure to evaluate salesperson performance. Dan last kali kita akan tengok 360 degree feedback in performance. So cerita sikit ya sebelum kita pergi lebih dalam lagi. Manusia ni kita akan di evaluate dua cara. Dua cara. Satu objective based, satu lagi subjective based. Sama juga seperti kita punya salesperson. Objective based apabila kita mahu objektif itu tercapai yang lebih konkret ataupun orang bilang objective wise, saya mau 1 juta dalam bulan ini. Dia sangat objektif. So kita kena capai nombor itu. Subjektif pula, dia tidak boleh diukur dari segi nombor. Dia diukur dari segi orang bilang subjectively. Pengalaman dia, cara dia berinteraksi, adakah dia lebih berpengalaman setelah melalui tas-tas yang kita sudah berikan. Sama saja, satu sangat objektif, satu lagi perkembangan diri. So dalam semua measurement tu, evaluation tu, kita ada satu tools yang kita panggil 360 degree feedback in performance, di mana siapa yang evaluate kita?
the surrounding. Kita akan cerita benda ini sekejap lagi. Okay, so kita sambung lagi performance versus effectiveness. Okay, kalau kamu tengok dalam buku teks tu dia chapter 12 tidak silap saya, dia akan tulis di sana apa sebenarnya beza performance versus effectiveness ni dengan lebih details lagi. Tapi untuk lecture kali ini saya akan bagi a slight definitions dan juga orang bilang the surface of what is performance and what is effectiveness. Okay, so performance di sini definition dia kita boleh ambil sebagai rujukan adalah performance evaluation should be a process that provides a forum for dialogue between a salesperson and a sales manager. Okay, di sini dia cakap bahawa sesuatu pencapaian, performance pencapaian yang anak buah kita capai, macam salesperson di bawah kita tu, dia menjadi sebagai bahan untuk kita lihat. So performance ni bila kita bagi suatu task kepada kita punya sales person di bawah kita, adakah dia mencapai? So itu adalah performance. Adakah performance lebih baik daripada effectiveness? So itu satu persoalan lah. Tapi di sini dia dengan orang bilang there are very thin line between performance and effectiveness. Ada orang melihat bahawa seorang performer, seorang yang selalu achieve apa yang dia dapat itu, dia adalah seorang high performer employees. Dan kita selalu reward kepada orang ini. Tapi bagaimana dengan seorang yang cekap? Effectiveness, cekap dalam melakukan suatu tugasan, adakah dia tidak perform? So itu persoalan dia. Macam mana kita mau evaluate orang yang perform selalu ataupun orang yang cekap membuat kerja? So in a very thin line between performance and effectiveness. So kita sebagai seorang sales manager, we have to be very wise, sangat bijaksana di mana which criteria yang kita lihat. Adakah dia falls under objective measurement yang selalu mencapai nombor, figures, sales dia lebih tinggi daripada orang lain, ataupun orang yang cekap bekerja yang boleh menjimatkan kita punya resources, tenaga, masa dan juga kewangan. So ini pekerja yang kita perlu lihat, performance ataupun orang yang efektif. Alright, so kita teruskan, kita lihat lagi. Performance as a behavior evaluated in terms of its contribution to the goals of the organization. Dia bilang di sini. In other words, performance have a normative element reflecting whether a salesperson behavior is a good or bad, appropriate or inappropriate in light of the organization's goal and objective. So kita take a look at this matters. Performance. Sebagai seorang sales manager, adakah kita suka pekerja kita perform? Of course, sangat suka. Sebab kenapa? Dia orang ini lebih kepada orang yang mencapai mengikut target ataupun tugasan. Bagaimana pula dengan effectiveness? Effectiveness refers to some summary index of organizational outcomes of which an individual is at least partially responsible. Example include sales volume, market share, profitability of sales and customer retention rate. So di sini kita akan lihat bahawa dua-dua benda ini sebenarnya penting di dalam kita punya organisasi. Kita boleh analysis ataupun evaluate seseorang itu dari based on performance, figures, numbers yang dia capai, ataupun effectiveness di dalam dari segi responsible dia, sales include sales volume, market share, profitability of sales and customer retention rate. Dia lebih kepada measurement of satu objektif, satu lagi subjektif. So kedua-dua benda ni kita perlu lihat sebab kita mau mengelakkan daripada bias. Kita suka orang ni sebab dia sangat high performance, tapi kita lupa bahawa seorang yang ni lebih efektif, dia sangat menjaga company kita dari segi kewangan, dari segi resources, masa dan effort. Jadi kita kadang-kadang tidak nampak daripada segi figure, tapi kita boleh merasai bahawa dia menjaga kita punya company.
So itulah dia punya slight differences. Okay, tidak besar tapi kedua-duanya sangat penting. Okay, the crucial distinctions between performance and effectiveness is that the latter does not refer to behavioral directly, dia bilang. Okay, bukan perangai dia bilang, tapi rather it is a functional of additional factors not under the individual sales control. Okay, this includes such things as top management policy, sales potential and difficulty of territorial actions of competitors. Dia bergantung kepada task yang kita berikan sama ada dia difficult ataupun tidak. Orang ini ada capability ataupun ability untuk perform ataupun tidak. So it's a very thin line, saya bilang di sini. So benda-benda ini sebelum kita measure, kita perlu faham dahulu. Okay, apa kriteria yang kita perlu evaluate. Kesian nanti kita punya pekerja di mana orang ini kita nampak seperti low performance, tapi sebenarnya dia adalah very effective. Orang ni very effective tapi dia performance very low. Macam mana kita mau evaluate? Adakah kita perlu buang pekerja-pekerja macam ini, ataupun kita boleh train dia untuk be better person? So kita kena sangat bijaksana dalam hal ini. Okay, seterusnya. Okay, so ini adalah satu teori yang diwujudkan oleh Fritz Heider. Okay, seorang psikologis. Okay, dia develop kita panggil a cornerstone concept that evaluator tends to operate as naive cheese, gitulah, when they observe and analyze the behavior of others. Kalau kita tengok dia punya formula di sini kan, nombor satu formula dia ability, keupayaan. Ability sama dengan dia bilang task, difficulty and effort. Okay, dia punya apa kita panggil ni, formula nombor satu ini, dia melibatkan bahawa ability seseorang itu untuk accomplish the task, dia bergantung kepada how difficult the task is. Ada seseorang ini dia boleh accomplish a high level of difficulty task sebab dia mempunyai ability. Adakah ability ini dilahirkan, bakat itu dilahirkan, ataupun keupayaan itu ada dalam diri seseorang, ataupun dia boleh belajar? So itu pun kita perlu lihat juga. Kadang orang yang gifted ini ada ability ni, kita panggil kan, gifted ability ni kita bagi dia macam mana pun difficult task dia mampu capai. Okay, orang ini kita perlu jaga. Okay, tapi ada orang yang tidak ada ability at the first place, tapi kita train dia dan dia equipped with this ability, dan certain task yang kita bagi itu daripada mudah, okay, jadi sederhana dan sukar, dan dari mudah tu dia accomplish, dia belajar lagi, jadi dari sederhana punya kesukaran pekerjaan itu dia dapat accomplish, dia belajar lagi pengalaman, dan last kali kita bagi dia yang susah pun dia masih boleh handle. So di sana ability itu boleh dipelajari. Nombor 2. Okay, performance. Performance equal with ability darab dengan effort plus minus task difficulty. Di sini dia cakap seorang yang perform. Okay, apabila kita dipanggil seorang yang perform, dia haruslah sama dengan ability kita, mesti darab dengan effort ataupun usaha kita untuk mencapai sesuatu itu. That's why kita panggil dia performer. Okay, tapi dia bergantung juga dengan kesukaran, task difficulties. Okay, plus minus lah di sini. Dia ada yang susah, dia akan darabkan lebih banyak effort. Kalau dia minus, maksudnya dia kurang sedikit lah dia punya effort. Ability ada, tapi untuk accomplish the task yang boleh dipanggil sebagai performance, dia mesti ada extra effort. Alright. Okay, seterusnya kita akan lihat tentang objective dan subjective measurement. Okay, so kita evaluate kita punya salesperson di bawah jagaan kita ini dengan dua cara. Satu melihat kepada objektif dan satu lagi melihat kepada subjektif. Okay, sebab kenapa? Untuk menilai seseorang kan. Okay, ada dua benda penting yang kamu perlu tahu. Satu adalah orang yang berjaya accomplish task yang kita bagi, kita panggil dia sebagai seorang performer. Satu orang lagi adalah pencapaian dari segi subjektif.
peningkatan dari segi skills dia, daripada knowledge dia, itu adalah subjective measure. So kita go kepada objective measure dahulu. Okay, so objective measure di sini falls into three major categories, dia bilang. Okay, ada 3 major categories of objective measure. Okay, first one is output measure, second one input measure, and third one ratio of input or output measure. Okay, untuk menilai dari segi objective measure ni, kita perlu lihat kepada 3 benda ni. Satu, input, sales yang dia dapat buat. Okay, output pula adalah input adalah sales yang dia buat, output adalah sales yang betul-betul confirm, dan nombor 3 adalah the ratio, pembahagian di antara yang berjaya dan juga tidak berjaya. Okey, di mana seseorang nature of business dalam sales ni kan, dia boleh buat banyak sales, banyak orang bilang potential sales, potential client, tapi mana yang berjaya? Okey, input dia bawa masuk semua sales. Bila kita proses, rupanya tidak semua prospek yang kita bawa ataupun klien yang kita bawa ini adalah klien yang betul-betul orang bilang berkualiti. So di sana kita lihat perbezaan dia dari segi input dan output. Okay, berapa yang kita boleh close the deal, dan berapa orang yang kita boleh jadikan dia sebagai prospek ataupun potential client. Okay, so beza dia di sini. Okay, sorry, pause sekejap, tadi ada azan Okay, kita sambung lagi di bahagian objective measure masih lagi. So tadi saya explain bahawa satu sales tu tidak semestinya sales yang berkualiti. Kita boleh dapatkan ramai klien, tapi belum tentu kita boleh close the deal. Jadi di sini dia akan lihat bahawa how many input yang kita bawa dan how many output orang yang berjaya menjadi klien kita yang betul-betul close the deal. Jadi di sini ratio dia, perbezaan dia tu pun kita boleh lihat berapa banyak. Kadang kita bawa 1 juta sales masuk dalam company, tapi bila kita proses, yang berjaya cuma 500,000. Jadi kita ada 50% of ratio di mana quality klien kita itu sebenarnya betul-betul yang orang bilang kita boleh close the deal. Okay, so objective measure depends on how many, how much number, how many number, how frequent. So semua ini adalah number base. So kalau kita tengok exhibit 13.1 dalam buku teks kamu ada ya. So di sini kita tengok output measure, orders, numbers of orders, average size of orders, okay, numbers of cancel orders. Semua benda-benda ini kita boleh lihat berapa banyak kekerapan dia. So input measure, number of calls atau numbers of calls, numbers of planned calls, numbers of unplanned calls. Semua ini benda-benda yang sebelum berjaya dia bilang kita target prospek, kita telefon dia, kita email dia. Jadi mungkin pada awalnya preliminary kita panggil ya, dia bersetuju, okey saya mau beli produk kamu, sekali at last, Allah sorry lah tidak cukup duit mau bayar, dia jadi klien yang tidak close the deal. Jadi di sana dia menyumbang kepada ratio yang tidak berjaya. So objective measure untuk lihat sama ada seorang salesperson ini perform ataupun tidak ada di sini. Numbers dia berapa banyak? Satu output, satu lagi input, dan last kali perbezaan di antara dua benda itu. So inilah table dia. Ada banyak sebenarnya, kamu boleh lihat apa itu input, apa itu output. Okay, so exhibit 13.2 common ratios used to evaluate salesperson. Di sini kita ada beberapa formula. Okay, formula ini kamu tidak perlu hafal pun sebenarnya. Ini adalah contoh. Okay, contoh di mana kalau kamu as a sales manager boleh evaluate kamu punya anak buah, okay, ataupun kamu punya salesperson di bawah jagaan kamu menggunakan formula ini. Contoh the expenses ratio. Okay, seberapa banyak kita bagi resources kepada seseorang salesperson di bawah jagaan kita. Contoh dia, kita bagi dia RM1,000 untuk buat tour di Kundasang. Carilah seberapa ramai prospek untuk kita jadikan dia potential client.
Okay, so kita bagi dia belanja resources kan daripada kita, minyak lah, makan lah, penginapan lah. Jadi bila dia balik daripada outstation tu, kita lihat berapa pula yang berjaya dia close the deal yang betul-betul quality punya customer yang beli dengan kita. Jadi kita bahagikan expenses bahagi dengan sales. Jadi kamu akan lihat bahawa keberkesanan campaign itu, kita bagi dia resources, adakah dia dapat balik ataupun lebih daripada expenses yang kita bagi. So kita akan measure dari segi perbezaan itu. Okay, as a good sales manager, bila kita invest resources kita kepada sesuatu aktiviti, kita mengharap bahawa pulangan dia akan 2 kali ganda. Jangan defisit pula. Kita bagi dia 1,000 sekali sales dapat RM10 saja. Alamak, itu rugi sudah tu. So dia falls under performance pula, bukannya perform. Dia jadi under performance. Jadi so berhati-hatilah bila kita allocate sesuatu resources, kita punya kewangan, kita punya masa usaha tu kan, pastikan dia berbaloi. So inilah contoh-contoh orang bilang dia punya formula untuk menentukan sama ada seorang itu perform ataupun underperform. So kita boleh evaluate kita punya anak buah. Tengok order cancel ratio, numbers of cancel ratio bahagi dengan total numbers of orders. Okay, macam yang saya cakap tadi, 1 juta sales kita bawa sekali, kita tengok yang quality client cuma 500,000. So 50% dia punya ratio itu adalah unsuccessful ataupun bukan berkualiti kita punya client. So begitulah, objektifnya dia lebih kepada number, capai atau tidak. 1 juta untuk 1 bulan, capai, berkualiti, okey, dia adalah seorang yang perform. Tidak capai, dia underperform. Begitu sajalah numbers and figures. So kita tengok kepada yang seterusnya adalah subjective measure. This one, okey. So kadang-kadang kita selalu reward kita reward kepada orang yang perform kan. Pekerja kita yang perform sentiasa dapat sales yang kita target kepada dia, tapi jangan juga kita lupa kepada subjective measure. Okay, measure focus on sales percent improvement in terms of skills, relationship, territories. Okay, kalau kita tahu bahawa seseorang ini ada dia punya fungsi, function dia dalam satu tim, tidak semua adalah seorang yang performer. Bukan semua orang tu boleh perform. Okay, ada bulan ini orang lain, bulan depan orang lain. Tapi setiap seseorang itu ada benda yang kita boleh measure, iaitu subjective measurement. Okay, it also can be defined as quantitative. Okay, quantitative measure of performance focus on the output and inputs of the sales people do. Okay, whereas qualitative measure reflect behavioral or process aspect of what they do and how well they do it. Okay, these differences in what is being measured creates some marked differences in the way objective and subjective measure are taken and how they are used. Okay, seseorang itu apabila dia bertambah dia punya pengalaman, dia punya skills, dia punya cara dia untuk handle tekanan dalam melakukan suatu task, itu pun kita boleh measure as a subjective measure. Kita tengok di sini, sales result, value performance, sales to new account and selling to the full product line. Job knowledge of the company, policy, price and products. Kalau kita lihat bahawa pekerja-pekerja yang semakin lama dia bekerja dengan kita, dia akan equip with this skill. Kita boleh measure dia dengan bukan nombor, tapi dari segi dari segi expertise dia, pengalaman dia. Kita sudah curahkan banyak training kepada dia dan dia adalah aset yang penting di dalam kita punya company ataupun organisasi. So di sini kita lihat lagi management of territory, planning of activities, call controlling dan lain-lain lagi. Customers and company relation, the salesperson standing with customer and the company. So seseorang yang more to effective, ini adalah subjective measure, more to effective, dia adalah orang yang mengekalkan dari segi relationship, control, orders di dalam suatu company.
mungkin dia tidak perform, tapi dia boleh kontrol benda lain. So kita perlu juga measure ataupun evaluate orang-orang macam ini. So kita kekalkan yang perform, kita juga perlu orang yang ada skill sebegini. So sebagai seorang manager kan, so kita haruslah sangat bijaksana. Balik-balik secakap ni, bijaksana, mesti mau bijaksana. Okey, sebab kenapa? Jangan kita bias dalam evaluate kita punya salesperson. Okey, sebab kenapa? Untuk mengelakkan turnover, maksudnya kita sudah invest kepada orang ini dari segi training, masa, tenaga company kita kan, dia sudah equipped with all the skills. Last bila kita evaluate dia, kita bagi markah rendah, tiada bonus, tiada encouragement, tiada recognition, dia akan rasa down. Okay, contohlah dia akan cakap 20 tahun sudah saya dengan company ini, tidak pun dia menghargai saya, sedangkan setiap pekerjaan saya laksanakan dengan sangat efektif. Okay, mungkin tidak perform seperti orang lain, tapi dia sangat efektif dari segi yang lain. So kita kena bijaksana. Alright, so the last thing, ini lagi. Okay, apa? 360 degree feedback in performance. Okey, ini adalah satu tools ya. Macam tadi kita sudah lihat bahawa objective measurement dengan subjective measurement kita boleh buat untuk measure kita punya anak buah punya performance. So sekarang ini kita boleh buat satu lagi cara untuk evaluate kita punya salesperson di bawah jagaan kita dengan menggunakan 360 degree feedback in performance. So apa sebenarnya 360 degrees ni? Okey, untuk senang faham, 360 degrees feedback in performance ni, kalau boleh kita katakan dia sebagai satu tools yang kita boleh lihat performance anak buah kita ataupun salesperson di bawah kita dari pelbagai sudut. Okey, kita boleh nyatakan bahawa seseorang ini lebih adil. Okey, lebih adil untuk kita evaluate dia jika yang tukang evaluate itu adalah daripada surrounding dia. Okey, surrounding tu siapa? Okey, surrounding tu kita boleh ambil daripada top management, daripada rakan-rakan ataupun peers yang bekerja sama dengan dia, ataupun daripada customer yang pernah berurusan dengan dia. Okay, the public pun boleh, the government pun boleh. Itulah dia panggil 360 degrees. Semua orang akan bagi feedback. Okay, semua orang bagi feedback kepada individual ini. Okay, so bila kita pakai tools ini, 360 degree feedback in performance tools ini, kita akan mengurangkan dari segi bias. This concept of 360 degrees performance feedbacks open the door to a new era in using the performance appraisal process as an effective tools for salesperson development and improvement. Among the sources of feedback that would be useful to salesperson are external customer, internal organizations, member who serve as resources in the serving external custom. This group is often referred to as internal customer. So orang-orang ini adalah kita punya surrounding. Jadi bila kita buat evaluations, kita akan lantik diorang ni sebagai orang yang tukang evaluate. Contoh dia, kamu adalah sales manager, kamu mau evaluate Ali. So ada satu borang ni kita panggil 360 feedback in performance. Borang ini dia lebih kurang macam questionnaire. So kita akan distribute questionnaire ini kepada top management, kepada rakan-rakan dia, kepada customer dia, kepada public yang pernah berurusan dengan dia. So mereka akan isi soalan-soalan dia lebih kepada menjurus kepada macam saya suka cara Ali melayan saya dalam transaksi ataupun urus niaga. Dari skala 1 sampai 5, 1 tidak setuju,
Nombor 5, sangat setuju. Oh, macam itu. So, sekali bila kita kumpul semua feedback ini, di sanalah kita akan nampak bahawa ahli ini macam mana. Dari pandangan mata orang yang rapat dengan dia. So, itulah 360 feedback in performance. Sangat bagus ya sebenarnya. Kamu pun boleh cuba sendiri. Kamu mau lihat sama ada macam mana sebenarnya orang nampak diri kita ini. Okay? So, kamu distribute dengan kawan-kawan, dengan ahli keluarga. Soalan-soalan dia ada. Kamu ada soalan standard dia untuk 360 degree feedback and performance ni. Dari segi performance kerja ataupun dari segi relationship. Kamu boleh try. Kamu google dia punya soalan-soalan. Memang soalan dia agak pedas ya. Tapi itulah bagaimana orang mau orang lihat kita. Jadi kita pun perlu tahu macam mana sebenarnya orang evaluate kita ni ya. Kenapa orang suka berkawan dengan kita? Kenapa orang tidak suka berkawan dengan kita? Kenapa dia benci saya? Kenapa orang ini suka saya? Oh, itulah cara dia. Kita pakai 360 degree feedback ini. So, sama juga macam salesperson di bawah jagaan kita. Untuk mengelakkan daripada bias, kita boleh guna this kind of tools. Okay, so tengok di sini. Successful 360 degrees feedback program kita boleh dapatkan daripada manager, daripada customer, daripada peers, kawan-kawan ataupun direct report kita punya performance lah. So 360 kita akan di-evaluate. Jadi result dia sangatlah telus. Okay, bila kamu cuba terhadap diri kamu sendiri, kamu akan nampak bahawa the reality of how people see you. Kita tanya kawan-kawan kita kan, nanti kita lihat dia punya result kan. Begini rupanya dia tengok saya ni. Contoh dia, kita ni handsome kah tidak? Contoh, scale 1 sampai 5. 1 tidak handsome, 5 sangat handsome. Jadi ada kawan-kawan kamu akan tick 1, ada kawan kamu akan tick 5. It depends on this situation lah. Okay, so pro and cons of 360 degree feedback. Di sini ada pro dia, provide feedback to employees from a variety of resources. Ini sangat penting. Jadi tidaklah bias. Kadang-kadang orang yang kaki kipas ni kerja dia tidak berapa pun, tapi dia sangat baik dengan bos. Jadi bos bagi dia cemerlang, bagi bonus lah sebab dia kaki kipas kaki kipas bos. Jadi bila ada 360 degrees feedback ni, rupanya bos dia rasa macam tu. Kawan-kawan lain hamboy bilang ini kaki kipas bos ni, kerja tak apa-apa, ambil kredit daripada kerja orang, pemalas, semua tu kita akan lihat. Baru diorang akan sedar, oh rupanya begini, depan saya ni bagus di belakang saya ni lain pula dia punya bagus. Okay, so develops and strengthen teamwork and accountability. Kita akan rasa bahawa ujung tahun ni saya akan evaluate 360 ni, saya kena betul-betul berusaha buat kerja bagus-bagus dalam team, layan saya punya teammate dengan lebih bagus supaya dia evaluate saya bagus. Okay, so reveal specific career development areas. Contoh dia macam customer kan. Bila customer evaluate menggunakan interview questionnaire ni, mungkin dia ada suggestion di sana. Orang ini bagus dari segi personality dia, sangat cekap, menepati masa, berjanji dan ditepati. Jadi bila bos baca kan, bagus ni, saya tidak pernah nampak pun sebenarnya sebelum ini, tapi customer cakap begini, customer always right. Jadi kita akan bagi dia recognition, appraisal. Di ujung tahun nanti akan ada appraisal, dinner, recognition, achievement. Jadi kita akan umumkan. Okay, Ali merupakan seorang yang sangat cemerlang dengan customer dia. Jadi Ali pun rasa, iyakah? Terima kasihlah customer. Jadi tidak sia-sia lah Ali layan dia, layan customer ni bagus-bagus. Jadi itu sebenarnya pro dia. Cons dia ada juga, kontras dia kan. Focus on employee weaknesses and shortcoming instead of strength. Kadang-kadang peers kita ni saja aja macam mau kasih kena kita pun ada juga. Dia bilang semua jangan kita kawan dia, jadi kita ramai-ramai berpakat-pakat kita kasih dia semualah yang nomor 1 yang tidak bagus gitu. Jadi bahaya juga nih bila orang berpakat-pakat. Okay, so nomor 2, provide feedback from an experience rates group can game the process. Kita salah bagi pula kan,
kita bagi kepada kita select orang yang evaluate kita ni, orang yang benci kita, habis kita, dia main game pula di sana, habis kan. Okay, requires large degree of data collection and processing in some cases. Dia consuming lah, time consuming. Sebab kenapa? Dia perlu feedback daripada top manager, daripada customer, daripada peers. Jadi dia memerlukan masa. Tapi dari banyak-banyak evaluation teknik ataupun tools, 360 degree feedback ni antara yang paling telus dan terbaik. Okay, so manager, kamu lah manager kan. Jadi macam mana kamu evaluate? Boleh guna 360 degree ni, recommend lah. Kalau kamu rasa macam kamu mau tahu juga apa pandangan orang terhadap diri kamu, boleh pakai 360 degree ni. Ada dia punya soalan-soalan dia standard, ada di Google, ambil saja, lepas tu kamu distribute. Kamu nampak lah dia punya result itu. Jadi kamu boleh improve diri kamu. Okay, result tu boleh improve diri kamu lah. Last but not least, untuk hari ini, summary. So dari awal kita cerita pasal measure, evaluate kan. Jadi so kita boleh summary, boleh short short story lah kan. Kita boleh summarize semua ni. Performance dan juga effectiveness, dia adalah konsep yang berbeza tapi sangat penting di dalam organisasi kita. Dua-dua ini pun orang bilang satu pendekatan yang perlu kita evaluate, bukan saja dari segi performance, dari segi objektif, tapi dari segi subjektif juga. So okay, salesperson may be evaluated on the basis of objective and subjective area. Subjective measure reflects statistic as sales manager can gather from a firm, internal data and other means, and may be categorized as output measure. So di sini apapun tools yang kita pakai, dia bilang, sama ada daripada segi objektif ataupun subjektif, don't forget to be realistic. Never be biased with your employee. Sebab kenapa kita yang pilih dia orang at the first place, kita mesti ada faith ataupun keyakinan terhadap mereka ini. Kalau dia orang tidak perform, kita boleh cari kebaikan daripada segi yang lain. Okay, tapi kita haruslah train dia orang juga ni supaya boleh perform seperti orang yang lain. Okay, so last but not least, please utilize 360 feedback in performance review ya. Sebab kenapa? Ini antara tools yang terbaik untuk kita gunakan di dalam evaluation. Okay, so apa lagi nih? Thank you very much. Next week test ya. Jadi next week test akan bagi begini dulu. Lepas tu begini, nampak lah. Okay, lepas tu kita turun bawah, gini, bagi learn sikit. Macam Aida je buat di ice cream punya iklan tu. Okay, so kalau ada apa-apa soalan bolehlah PM senyap je dalam grup kan. Tapi saya yakin dan percaya bahawa kamu pun semua berusaha juga. Okay, berusaha juga. So please doakan kamu lulus cemerlang untuk subjek ini. Saya minta maaf banyak-banyak. Selamat Hari Raya, masih tidak terlambat lagi. Selamat Hari Gawai, selamat Hari Keamatan. Okay, apa macam keamatan tu saya doakan kamu boleh jawab tes dengan senang. Tes dia tidak ada saya akan bagi tempoh masa untuk tes. Dia take home test, 4 soalan major kamu perlu buat. Lepas tu kamu submit dengan saya akan bagi masa period of time, mungkin dalam masa 1 atau 2 hari untuk laksanakan dan buat betul-betul. Sebab itu saja tes yang kamu ada, tidak ada benda lain lagi. Alright, so apa-apapun kita akan lihat chapter terakhir lagi next week selepas daripada tes kamu. Thank you very much. Assalamualaikum.